Ini semua adalah kerja kaum Bani Israel. Di antara nabi yang mereka bunuh ialah Nabi Zakaria alaihissalam. Dia belah dengan gergaji. Belah juga. Diriwayatkan Nabi Zakaria masuk dalam ronggong kayu. Kayu tertutup. Iblis beritahu ada Nabi Zakaria dalam kayu tu. Lagi gergaji. Sebelah dua Nabi Zakaria. Dan anaknya Nabi Yahya alaihissalam, sepupu Nabi Isa, dibunuh juga di sembelih. Dipancung kepalanya. Kerana Nabi Yahya mengatakan haram kepada Raja Herodus, raja di zaman itu, berkahwin dengan anak tirinya. Di mana ibu, isteri kepada raja, mengharapkan supaya anaknya berkahwin dengan raja, padahal diharamkan oleh syariat mereka. Raja nak kahwin juga. Ada ulama-ulama yang kata tak apa. Itu ulama yang jahat. Yang kata tak apa. Nabi Zakaria kata tidak boleh, diharamkan. Raja bertanya kepada perempuan yang hendak dikahwininya, apa hadiah yang dia mahu. Perempuan tu kata nak kepala Nabi Yahya. Lalu Nabi Yahya dijemput dalam majlis. Diadakan nyanyian dan tarian. Anak tiri raja yang cantik itu keluar menari di hadapan Nabi Yahya. Dan setelah itu kepala Nabi Yahya dipancung. Peristiwa yang terkenal dalam sejarah. Pada masa yang sama mereka mencari Nabi Isa. Nabi Isa di masa itu juga. Nabi Isa yang disembunyikan oleh Hawariyun, oleh pengikut-pengikutnya. Tiba-tiba terdapat di kalangan anak murid Nabi Isa orang munafik yang berpura-pura beriman, menggegahkan di mana Nabi Isa bersembunyi. Lalu bala tentera datang untuk menangkap Nabi Isa. Bila si munafik ni masuk, tengok Nabi Isa ada, dia keluar. Allah memaling wajahnya dilihat seperti Nabi Isa. Allah menyelamatkan Nabi Isa, disabitkan dengan Al-Quran Al-Karim, wama qatalbuhu wama salabu. Mereka tidak membunuh dan menyolik Nabi Isa. Quran mengatakan. Maka kita wajib beriman Nabi Isa tidak dibunuh dan tidak disalib. Nabi Isa diangkat ke langit dengan roh dan jasad, sebagaimana diangkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam Isra dan Mi'raj. Nabi Isa diselamatkan oleh Allah dengan nas Al-Quran, dengan nas yang dinyatakan oleh hadis-hadis yang sahih daripada Nabi SAW, yang menambah lagi bahawa Nabi Isa akan turun semula di akhir zaman.